Esok penduduk Parlimen Tanjung Piai akan memutuskan siapa calon pilihan mereka daripada senarai enam calon bertanding. Dan berbaki kurang sehari, persediaan rapi telah dibuat SPR bagi memastikan proses mengundi berjalan lancar. Jadi untuk itu laporan bersama Nur Akila Arbain. Silakan. Banyak 114 kerusi roda disediakan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR di semua pusat mengundi bagi proses pilihan raya kecil Parlimen Tanjung Piai yang akan berlangsung esok. Ia berikutan terdapat 981 pengundi orang kurang upaya yang berdaftar di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Itu merupakan salah satu persiapan SPR bagi melancarkan urusan proses PRK esok. SPR turut menyediakan dua kenderaan perantara atau bagi membawa pengundi dari Kampung Ulu Pulai ke pusat mengundi di SJKC Yong Ming, Pekan Nenas. Kenderaan itu disediakan berikutan jarak penempatan dengan pusat undi yang terletak sejauh 10 km. Kampung Ulu Pulai mempunyai 580 pengundi. Kita sedia memang untuk SPR sebab memang ada SPR punya. Itulah beza. Kita setiap 15 minit ke setengah jam memang ada dua buah akan ulang-alik daripada pusat mengundi Yong Ming ke bilik balai raya di Kampung Ulu Pulai. Ada Kampung Ulu Pulai saja dapat syarat. Ya. Sungai Dina, Sungai Pu. Sebab kebanyakan di pusat mengundi yang jauh tu penempatan kampung tu dekat berbanding dengan Kampung Ulu Pulai. Memang jauh. Seawal 7.30 pagi. 7.30 pagi. Sehingga 4.30. 4.30. Tapi kita tunggu lagi lah sebab tutup 5.30. Mungkin 5 tu sempat lagi lah dikejarkan ke pusat-pusat mengundi, ke Yong Ming nanti. Untuk warga emas kalau yang ada yang... Termasuk shuttle tu. Dalam pada itu, 1,710 anggota polis ditugaskan bagi memastikan kelancaran PRK sejak 31 Oktober lalu. Dua balai polis bergerak turut disediakan di Dun Pekan Nenas dan Dun Kukup. Polis menasihatkan penyokong mana-mana parti bertanding untuk tidak melakukan sebarang provokasi yang mencetuskan ketidakharmonian serta apa-apa kesalahan berkaitan pilihan raya. Nur Akila Arbain, RTM.